Assalamualaikum and hi to everyone. Welcome again to my lesson of DBM 20083 Discrete Mathematics. Okay, today I will continue with the second part of chapter 3, which is trees. Our learning objective for today is binary tree, binary search tree, and the last one is tree traversals. Okay, our first objective, binary tree. What is binary tree? Okay, binary tree ni maksud dia a special type of tree in which every node can have at most two children. Okay, paling banyak pada sesuatu gambar rajah binary tree ni mesti ada dua anak sahaja. Okay, tak boleh lebih. Okay, each node has either no child node or one child node or two child nodes. Okay, sama ada zero children, zero child, one child ataupun two children. Okay, common types of binary trees. Okay, kita ada empat jenis pokok binary yang biasa. Full binary tree, complete binary tree, perfect binary tree dan juga balanced binary tree. Okay, untuk full binary tree, okay, maksud dia a binary tree in which every node has zero or two children. Okay, dia punya children tu sama ada kosong atau dua sahaja. Contoh gambar rajah pertama ni, the first node, okay, anak dia ada dua. Second node, anak dia ada dua. And the third node, anak dia pun ada dua. Okay. And then yang tak ada anak ni zero lah. So either zero or two children. Okay, ini untuk full binary tree. Okay, yang lain pun samalah. Okay, untuk complete binary tree, a binary tree in which at every level except, okay, possible the last has to be filled and all nodes are as far left as possible. Okay, maksudnya sebelah kiri ni, okey, sebelah kiri ni yang biasanya diisi secara penuh. Okey, kalau pokok di sebelah kanan tak penuh, tak ada masalah. Okey, contoh kalau dalam gambar rajah pertama ni, di sebelah kiri sahaja. Okey, yang sebelah kiri ni penuhlah, dia ada two children each. Okey, ini tak cukup satu level. And then, kalau yang gambar rajah kedua ni, level dia sama. Cumanya di sebelah kanan ni, dia tak cukup satu anak. Okey, sebelah kiri full, complete. Okay, sebelah kiri complete. Okay, ataupun both complete pun dipanggil sebagai complete binary tree. Okay, yang ketiga, perfect binary tree. Okay, perfect binary tree ni maksud dia a binary tree in which all internal nodes have two children and all the leaf nodes are at the same level. Okay, anak dua dan dia mesti berakhir pada level yang sama. Contohnya macam ni lah, dia kosong, satu, dua. Dia ada sampai level yang ke dua. Penuh. Okay. Perfect binary tree. Okay, kalau yang macam ni, dia ada kosong, satu sampai level satu sahaja. Okay. Perfect binary tree. Berhenti pada level yang sama. Okay. Dan jenis yang keempat, balanced binary tree. Okay. Maksud dia, a binary tree in which height of the left and the right subtrees of every node may differ by at most one. Okay. Maksudnya, pokok di sebelah kiri dan di sebelah kanan boleh berbeza paling banyak pun satu sahaja. Okay. May differ by at most one. Okay, sama ada levelnya lah. Okay, kalau contoh macam ni, sebelah kanan dia kurang satu level. Okay, dia kurang satu level. Gambar rajah yang kedua ni pun kurang satu level. Okay, gambar rajah yang ketiga ni level yang sama tapi dia kurang satu anak. Okay, at most one. Okay, boleh berbeza paling banyak satu. Okay, second objective. Binary search tree. Okay, untuk binary search tree ni kita akan melukis gambar rajah pokok tersebut. Okay, so what is binary search tree? A tree where each node contains a value from a well-ordered set. Okay, maksudnya nanti kita akan diberi satu set nombor, huruf, perkataan. Okay, kemudian kita kena lukiskan gambar rajah pokok daripada set tersebut.
Okay, each node in a binary search tree has to follow this simple rule. Okay, bila kita nak melukis binary search tree, ada syarat yang perlu kita patuhi. Okay, syarat dia, every node in the left subtree of n contains a value which is smaller than the values in the node n. Okay, n ni maksudnya root lah. Okay, pada root tu, bila nilainya lebih kecil daripada root, kita kena tarik cabangnya ke kiri. Okay, tarik cabang dia ke kiri. Manakala kalau nilai value tersebut lebih besar daripada n, okay, larger than n ataupun dia punya root, so kita tarik cabangnya ke kanan. Okay, kalau nombor depends on the value, sama ada the value less than or greater than n. Okay, but for letter or words, kita ikut pada the order of alphabetic, ikut susunan ABC. Okay, ikut susunan ABC, mana yang datang dulu, mana yang datang kemudian. Okay, contoh, example 21. Okay, draw the binary search tree for, okay, ini maksud tadi tu, set yang tadi tu, 20, 20, 17, 29, 22, 45, 9 and 19. Okay, bila kita nak melukis binary search tree pada set yang diberi, the first number, the first letter or the first word sentiasa jadikan dia sebagai root. Okay, the first number, the first letter or the first word jadikan sebagai root. Okay, so 20 is the root of the tree. Okay, so letak di atas dan di tengah. Next, number 17. Okay. Bandingkan nombor 17 dengan nombor 20. 17 is smaller than 20 or larger than 20. Smaller. So, kita tarik ke kiri. Okay, tarik ke kiri 17. Next, 29. Okay, 29 bandingkan dengan root. Okay, bandingkan dengan root 20. 29 larger or less than 20. Larger. Okay, greater than 20. So, 29 kita tarik ke sebelah kanan. Next, 22. Okay, bandingkan dengan 20. 22, less than or greater than 20. Greater. So, 22 tarik ke kanan. Bila dia tarik ke kanan, jumpa pula 29. Bandingkan pula 22 dengan 29. Okay, 22 less than or greater than 29, less than. Okay, so baru tarik ke sebelah kiri, masukkan nombor 22. Okay, next, 45. Okay, 45 dengan 20, less than or greater than? Greater than. Okay, greater than, turun ke sebelah kanan. And then 45 and 29, less than or greater than? Greater than 29. So, tarik 45 ke kanan. Okay, and then 9. 9 and 20. Less than or greater than? Less than. So, tarik ke sebelah kiri. Turun je kiri, jumpa 17. So, 9 and 17. Less than or greater than? Less than. So, tarik ke sebelah kiri. 9. And then, number 19. 19. 19 and 20 less than or greater than? Less than. Okay, so tarik ke kiri, jumpa 17. 19 and 17 less than or greater than? Greater than 17. Okay, so semua nombor kita dah masukkan. So this is our binary search tree for question number 1. Okay, question 2. Draw the binary search tree for 10, 4, 3, 16, 28, 6, 5 and 15. Okay, sama macam saya cakap tadi, the first number sentiasa jadikan sebagai root. Okay, letak dekat tengah, atas sekali. Okay, second number, 4. 4 and 10, less than or greater than? Less than. So, tarik 4 ke sebelah kiri. Okay, next, 3. 3 and 10 less than or greater than? Less than. Okay, jumpa 4. 3 and 4. 3 is less than 4. Okay, so tarik ke kiri. Tulis nombor
3. Okay, 16. 16 and 10. Less than or greater than? Greater than. So, tarik ke sebelah kanan. 16. 28. 28 and 10. Obviously, greater than. And then, 28 and 16, greater than 16. So, tarik ke sebelah kanan, 28. Okay, 6. 6 and 10, less than. Jumpa pula 4. 6 and 4, greater than. Okay, 5. 5 and 10, less than. 5 and 4, greater than. 5 and 6, less than. Okay, 5 is less than 6. And 15. 15 and 10, greater than. Jumpa 16. 15 and 16, less than. So, this is the binary search tree for question number 2. Okay, next, question 3. Draw the binary search tree for sibling vertices that share the same parent. Okay, dalam bentuk ayat. Tapi, bila kita nak lukis binary search tree, kita ambil by word. Okay, ambil word by word. Sibling vertices that share the same parent. Okay, so the first word macam biasa jadikan sebagai root. Okay, so sibling kita letak dekat atas sekali di tengah. Okay, second word, vertices. Okay, bandingkan huruf yang pertama. Okay, bandingkan huruf yang pertama, vertices huruf V, sibling huruf S. So, V dengan S. V comes before S or after S? After. So, tarik ke kanan. Vertices. Okay, next. The third word. That. T. T dengan S. Okay, T dengan S. After S or before S? After. So, tarik ke sebelah kanan. So, bila tarik sebelah kanan, ada perkataan vertices. So, T tadi bandingkan pula dengan huruf V. T dengan V. T comes before V or after V? Before. Okay. So, kita tarik ke sebelah kiri. That. Okay, next. Share. Ambil first letter. Okay. If the first letter is the same. Okay, bila huruf yang pertama tu sama, kita nak bandingkan sibling dengan share. S, S. Dua-dua sama. So, kita bandingkan huruf yang ke dua. H. H dengan I. Okay, H comes before I or after I? Before. So, tarik ke sebelah kiri. Share. Okay, the. T. T dengan S. After S. So, tarik ke sebelah kanan. Jumpa pula dengan V, T dengan V, before. So, tarik ke sebelah kiri. Okay, the dengan that. First and the second letter is the same. So, kita bandingkan huruf yang ke tiga. E dengan A. So, E comes after A. Obviously lah, sebab A ni huruf yang pertama. So, the kita tarik ke sebelah kanan. Okay. Same. Okay, same. S dengan sibling, S sama. So, kita bandingkan huruf yang ke dua. Okay, A dengan I. So, A before I, tarik ke sebelah kiri. Okay, jumpa pula perkataan share. S, S masih lagi sama. Okay, S, S masih lagi sama. So, kita bandingkan huruf yang ke dua. Okay, A dengan H. So, A before H, tarik ke sebelah kiri, same. Parent. And the last one, P. P dengan S, before S. So, tarik ke sebelah kiri, jumpa pula share. P dengan S, before S. Tarik lagi sebelah kiri, jumpa same. P dengan S, sebelum S. So, tarik ke sebelah kiri, parent.
Okay, so this is the binary search tree for question 3. Okay, another example for binary search tree, awak boleh tengok pada example 22 on page 80. Okay, the last subtopic for trees, okay, which is tree traversals. Okay, what is tree traversals? Okay, tree traversal ni maksud dia a process of visiting all the nodes in the tree. Kita melawat semua node dalam gambar rajah pokok tersebut. So, dipanggil sebagai tree traversal. Okay, we cannot randomly access a node in a tree. Okay, kita tak boleh nak pergi suka-suka hati daripada atas nak pergi ke bawah, ke kiri, pergi kanan bagi sesuatu node. No. Okay, dia dah ada dia punya rules dia. Okay, so three types of tree traversals. Kita ada tiga jenis tree traversals. Pre-order, in-order dan juga post-order. Okay, so ini dia punya apa pun kata antara rules dia lah untuk kita masuk pada pre-order, in-order dan juga post-order. Okay, tapi untuk buat awak lebih mudah faham, kita guna Euler 2. Okay, traverse the tree by using Euler 2. Okay, apa maksud Euler 2? Each vertex is added to the tour. Semua vertex mesti masuk dalam tour tersebut. Okay, when we visit it. And start from the root. Okay, mesti mula dari root. And end with the root. Okay, dan berakhir dengan root juga. After visiting all vertices. Okay, start from root and reach back to root after visiting all vertices. Contoh, this one. Okay, traverse the tree by using Euler 2. Okay, contohnya ada satu gambar rajah pokok di sini. So, kita guna Euler 2 untuk kita traverse gambar rajah pokok tersebut. Okay, so start from here. Start from root. A is the root. Okay, so start from root. Pergi lawat setiap vertex. B, D, kena pergi ke H, pusing ikut laluan dia. I, and then pusing, pusing B, E, pusing lagi. A, F, C, G, J. Kemudian balik semula ke root. Okay, so kena ikut laluan, ikut cabang tu. Semua cabang kena lalu. Okay, tapi tak boleh cross. Okay, jangan cross cabang tersebut. Okay, kena lalu di tepinya sahaja. Okay, ibarat macam kita lalu di pesisiran pantai. Lebih kurang macam tu. Okay, lalu di sisi dia. Okay, so daripada Euler tua yang kita dah lukiskan ni tadi, kita boleh dapat pre-order, in-order dan juga post-order traversal. Okay, saya dah bezakan by using colours. Okay, untuk biru ni, pre-order, hijau, in-order, merah, post-order. Okay, macam mana boleh dapat laluan pre-order? Okay, start from here. Sentiasa mula daripada atas. Start from here. Kita ikut laluan yang kita dah lukiskan tadi. Dan warna biru yang pertama kita jumpa. Ikut turutan. Okay, ikut turutan kita ambil yang berwarna biru. Okay, so start from here, kita jumpa pada A. So, pre-order start from A. And then ikut lagi laluan tadi, kita jumpa biru pada B. Okay, so the next is B. And then ikut lagi laluan tadi, kita jumpa biru pada huruf D. So, the next answer is D. Lalu lagi sampai kita jumpa biru pada H. Okay, and then pusing ikut laluan ni tadi. Mana lagi biru, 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 biru. Okay, biru sini. Kita jumpa pada I. Okay, and then ikut lagi laluan tu tadi. Cari lagi warna biru here. Pada huruf E. Okay, and then pusing ikut laluan tadi. Sampai jumpa lagi biru pada huruf C. Okay, C. And then kita jumpa pula pada huruf F. Daripada huruf F, pusing lagi sampai kita jumpa pada huruf G. Okay, and then kita jumpa pada huruf J.
Dia pusing semula sampai balik ke root dah tiada warna biru. So this is the answer for free order. A, B, D, H, I, E, C, F, G, J. Okay, untuk in order. Okay, in order kita cari dot berwarna hijau. Sama, start from here. Mesti mula dari root. Okay, so start from root, ikut laluan persisiran pantai tadi. Cari dot berwarna hijau. Mana hijau first kita jumpa? Pusing H. Okay, so the first letter in order is H. Okay, H, kemudian ikut lagi laluan tadi. Kita jumpa pula pada D. Okay, D, and then pusing lagi. I. Okay, ikut lagi laluan tadi sampai kita jumpa hijau pada huruf B. Okay, and then ikut laluan. Next, E. Okay, pusing sampai kita jumpa pada A. And then ikut lagi laluan tadi, cari warna hijau. F. And then kita jumpa pada C. Okay, pusing lagi, cari warna hijau. J. Kemudian kita jumpa pada G. Okay, ikut lagi laluan. Tiada warna hijau, habis. So this is the answer for in order. Okay, H, D, I, B, E, A, F, C, J, G. Okay, untuk post order pula kita cari dot yang berwarna merah. Okay, start daripada atas. Ikut laluan tu tadi. Mana dot merah yang pertama kita jumpa pada H. Okay, so the first letter is H. Then pusing lagi, cari dot warna merah. I. Okay, I. And then kita jumpa pada D. Pusing lagi sampai kita jumpa pada E. Okay, and then B. Okay, ikut laluan tu tadi, cari lagi mana dot merah. F. Okay, F. And then J. And then G, C, and the last one kita jumpa pada A. Okay, so this is the answer for post order. H, I, D, E, B, F, J, G, C, A. Okay, kalau tak guna warna yang berbeza pun boleh ya, tak ada masalah. Kita guna arrow je. Arrow kiri, arrow bawah ataupun arrow kanan. So tengoklah nanti mana kita jumpa arrow kiri dulu, mana jumpa arrow bawah dulu, okay, mana yang kita jumpa arrow kanan dahulu. Okay, kiri untuk pre-order, bawah in order, kanan post order. Okay, ini contoh sahajalah. Okay, next. Example 23. Determine the order in which a pre-order, in-order and post-order traversal visits the vertices of the given ordered rooted tree. Okay, so pada tiga gambar rajah pokok ni, kita kena cari tiga-tiga traversal tu lah. Okay, pre-order, in-order dan juga post-order. Okay. Untuk soalan A. Okay, kita nak cari dia punya pre-order. Okay. So macam yang saya dah bagi tahu tadi, kita boleh guna kaedah Euler 2. Okay. Macam mana nak guna kaedah Euler 2? Okay. Kita lalu daripada atas. Okay. Lalu daripada atas from the root. Lalu pada setiap vertex. Okay. Dan pada cabang dia. Okay. Jangan cross pada dia punya cabang tu ya. And then kembali semula ke root. Okay. So untuk pre-order. Okay. Untuk pre-order. Kita guna arrow sebelah kiri. Okay, so start from root daripada atas. Kita tengok arrow kiri mana kita jumpa dulu. Okay, J, A, S, P, T, C,
dan juga B. Okay, so J, A, S, P, T, C, B. Okay, itu untuk pre-order. And then for in order. Okay, untuk in order, kita tengok anak panah bawah. Okey, daripada atas sama juga ikut laluan ni tadi. So tengok arrow bawah mana dulu yang kita jumpa. S, A, T, P, C, J, B. Okey, so untuk in order, the answer is S, A, T, P, C, J, B. Okey, dan untuk post order. Okay, untuk post order, saya guna warna okay, guna orange. Okay, post order, arrow kanan. Okay, start daripada atas. Tengok arrow kanan mana dulu yang kita kena jumpa. S, T, C, P, A, B dan juga J. So S, T, C, P, A, B, J. Okay. Ini jawapan untuk pre-order, in-order dan juga post-order. Okay, B. Okay, kita ada satu gambar rajah pokok. So mula-mula kita buat dulu dia punya laluan Euler. Okay, Euler tua. Pusing. Jangan cross pada dia punya cabang pokok tu. Okay. So, untuk pre-order. Okay, pre-order. Kita tengok pada arrow sebelah kiri. Okey, daripada atas, tengok. Arrow kiri mana dulu yang kita jumpa? V, W, N, M, S, pusing, T, J. Okey, V, W, N, M, S, T, J. Nah, ini jangan confuse pula laluan dia ni. Kena pusing dulu naik ke atas. Okey, in order. Okay, untuk in order, kita tengok pula arrow ke bawah. Okay, start daripada atas. Tengok arrow bawah mana dulu kita jumpa. N, W, S, M, V, J, T. A, N, W, S, M, V, J, T. A, dan untuk post order. A, untuk post order, kita tengok arrow kanan. Okay, ikut laluan ni tadi. Arrow kanan mana dulu yang kita jumpa? N, S, M, W, J, T, V. E, N, S, M, W, J, T, V. Okay, soalan C. Okay, sama juga macam tadi. Kita buat dulu dia punya laluan Euler tua. Okay. So nak tengok pre-order anak panah kiri. Okay, ikut laluan Euler tadi, anak panah kiri dulu mana yang kita jumpa? A, T, M, N, L, K dan juga S. Okay, A, T, M, N, L, K
S. Okay. In order anak panah ke bawah. Okay, so ikutlah log Euler tadi, anak panah bawah mana dulu yang kita jumpa? T, A, N, M, K, L, S. Okay, T, A, N, M, K, L, S. Okay, dan untuk post order, kita tengok pada anak panah ke kanan. Okey. Ikutlah log Euler tadi. Kanan first kita jumpa T, kemudian N, K, S, L, M, A. Okey, T, N, K, S, L, M, A. Okey, so ini laluan traversal untuk soalan C. Okay, example 23. Find the pre-order traversal. Okay, soalan minta pre-order sahaja. Okay, pre-order sahaja. So, kalau pre-order maksudnya arrow kiri sahajalah. Okay. Tak perlu lukiskan tiga-tiga arrow kiri, bawah, kanan ya. Buat kiri sahaja. Okay, so ikut lalu Euler tadi. First, kita akan jumpa pada B. Kemudian E, A, U, T, I, F, U, L. Okay, B, E, A, U, T, I, F, U, L. Beautiful. Okay, so that is the answer for question number 2. Okay, another example of three traversals. So, boleh tengok pada example 24 on page 84. Okay, another example yang melibatkan nombor. Okay, example 25. Find the value of the binary tree shown below by using the pre-order traversal. Okay, soalan cuma minta pre-order sahaja. Okay, so untuk pre-order, kita cuma buat arrow kiri sahajalah. Okay, tak perlu buat semua. Okay, ikut laluan Euler, kita akan jumpa 7 dulu. 7 tambah 2 darab 3 tolak 6 bahagi 4. Okay, 7 tambah 2 darab 3 tolak 6 bahagi 4. Okay, kita akan dapat jawapan dia 22 per 5 ataupun boleh juga tulis dalam bentuk perpuluhan 11.5. Okay, kira guna kalkulator je terus. Okay, so akan dapat 22 per 5 atau 11 per 5. Okay, dua-dua jawapan diterima ya, tak ada masalah. Okay, B. Sama juga macam tadi, kita buat anak panah untuk pre-order. Anak panah kiri. Kemudian kita buat laluan Euler. Okay, start from root. Kita akan jumpa 8 dahulu. Tambah 2 darab 3 tolak 6. Okay, 8 tambah 2 darab 3 tolak 6. So, tekan kalkulator akan dapat 8. Okay, example 25. Find the value of the binary tree shown below by using in order. Okay, in order. In order maksudnya anak panah bawah sahaja. Okay, so kita lukiskan dulu anak panah ke bawah. Okay. Kemudian buat laluan Euler, start from root. Tengok anak panah bawah mana dulu yang kita jumpa. 8 tambah 2 darab 3 tolak 1. Okay, 8 tambah 2 darab 3 tolak 1. So the answer is 13.
Okay, example 25, find the value of the binary tree shown below by using post order. Okay, post order pula kita nak guna. So, anak panah kanan. Okay, so start from root. Pusing, buat laluan Euler tadi, Euler 2. So, kita akan jumpa 6 darab 2 tambah 6 bahagi 3 tolak 1. 6 darab 2 tambah 6 bahagi 3 tolak 1. So, the answer is 13, 13. Okay, another example on example 26, page 86 until 87. Okay, that's all for topic 3. Thank you.